Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah dan kurnianya dapat lagi kita bertemu di dalam siri-siri tazkirah online. Tuan-tuan, dalam Islam ini kita ada belajar tentang makhluk-makhluk yang Allah Subhanahu wa taala jadikan. Di antaranya selain daripada manusia adalah makhluk lain yang juga tidak kelihatan, ya, yang menghuni bumi ini. Apa dia, tuan-tuan? Iaitu jin. Jin. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan untuk menyembah aku, kata Allah. Yakni beribadah kepada Allah. Jadi Allah jadikan jin dan manusia. Tetapi jin ini sama seperti manusia juga, ya. Manusia yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan di bumi ini ada yang Islam dan ada yang bukan Islam, yakni yang kafir, dan ada juga di kalangan orang-orang munafik. Dan begitu jugalah jin, Allah jadikan ada yang beriman, yakni yang Islam, dan ada yang tidak, yang kafir. Kemudian sebahagian jin-jin ini, tuan-tuan, para penonton sekalian, ada yang ikut serta dengan syaitan untuk mengganggu manusia. Ya. Ada yang turut serta dengan syaitan untuk mengganggu manusia. Mengganggu ketentraman manusia, kehidupan manusia. Ya. Sedangkan jin itu dibuat daripada apa? Jin itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada api. Ya. Jin itu Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada api, makhluk jin itu. Sedangkan kita ini manusia, Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada tanah, ya. Jin daripada api. Maka menyentuh pasal jin ini, ada satu spesies jin ataupun bangsa jin yang selalu mengganggu kehidupan manusia, ya. Dan bahkan jin ini selalu datang ke rumah. Selalu datang ke rumah kita untuk mengganggu kita. Iaitu jin ini akan datang ke rumah kita, mengganggu kita pada sekitar menjelang maghrib. Sebab itu biasa kita dengar orang-orang tua dahulu, ya, memberitahu pada anak-anaknya bahawa baliklah sebelum maghrib. Ini benar, tuan-tuan. Ya, benar. Kerana ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan tentang itu. Daripada Jabir radhiyallahu an, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana junhu lail aw amsaytum faquffu sibyanakum fa inna asy-syaitan yantashiru hina idzin fa idza dhahaba sa'atun min al-lail fakhulluhum wa aghliqul abwaba wadhkuru ismallah fa inna asy-syaitan la yaftahu baban mughlaqa وأوقوا قرابكم واذكروا اسم الله وخمروا آنيتكم واذكروا اسم الله ولو أن تعرضوا عليها شيئا وأطفئوا مصابيحكم." رواه البخاري. Daripada Jabir radhiyallahu an, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika malam datang menjelang atau kalian berada menjelang maghrib, maka tahanlah anak-anak kalian di rumah, kerana ketika itu syaitan sedang bertibaran. Jika telah berlalu sesaat dari waktu malam, maka biarkan mereka, yakni jika ingin keluar, tutuplah pintu dan berzikirlah kepada Allah, kerana sesungguhnya syaitan tidak dapat membuka pintu yang tertutup. Tutup pula bekas minuman dan makanan kalian, walau sekadar dengan meletakkan sesuatu di atasnya, dan matikanlah lampu-lampu kalian. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Ya, tentang baliklah ke rumah sebelum maghrib ini.
Ya. Jadi maksud saya, jin yang saya maksudkan itu adalah yang bernama Ummu Sibyan. Ummu Sibyan. Ummu Sibyan ni bahasa Arab, maknanya ibu kepada penyakit sawan, ya. Ummu Sibyan. Jadi jin di kalangan Ummu Sibyan ni suka mengganggu manusia. Terutama sekali apa kerjanya? Apa kerja jin ini? Apa yang dia buat untuk manusia ni? Yang pertama, Ummu Sibyan ni atau jin di kalangan spesies jin wanita, ya, suka mengganggu anak-anak kecil, suka mengganggu bayi-bayi, kanak-kanak kecil yang di bawah usia 2 tahun, dan juga suka mengganggu ibu-ibu, terutama ibu-ibu yang sedang hamil ataupun ibu-ibu yang belum hamil. Kerana makhluk ini, Ummu Sibyan ini, dia boleh masuk meresap, ya, masuk ke dalam rahim ibu itu, kemudian menutup saluran peranakannya. Kalau ibu itu tengah hamil, maka dia akan masuk ke rahimnya, kemudian menendang janin dalam rahim ibu itu. Sebab itu banyak ibu-ibu yang keguguran, ya, berpunca daripada Ummu Sibyan ini. Kemudian Ummu Sibyan ini suka mengganggu kanak-kanak, terutama bayi-bayi, ya, yang dalam buaian, ataupun kanak-kanak, tak kiralah laki-laki ataupun perempuan yang usianya di bawah 2 tahun. Apa tanda-tandanya, tuan-tuan? Tanda-tanda bayi itu diganggu oleh Ummu Sibyan ini adalah dia akan melihat ke atas, ataupun matanya akan ke atas melihat sesuatu. Kemudian dia akan menangis, ya, menangis menjelang maghrib, ya, kadang-kadang sampai ke malam, tak berhenti-henti menangis. Subhanallah, ya. Inilah Ummu Sibyan. Begitu juga ibu-ibu yang tengah mengandung, yang hamil, kena berjaga-jaga, kerana ini pun adalah sasaran jin yang bernama Ummu Sibyan ini. Sejak dahulu lagi, ya, jin ini mengganggu manusia, mengganggu kehidupan manusia. Ya, jin ini mengganggu kehidupan manusia sejak zaman dahulu lagi. Disebutkan di dalam kitab bagaimanakah rupa bentuk fizikal ataupun bagaimanakah rupa paras Ummu Sibyan ini. Ummu Sibyan ini dia mempunyai wajah yang amat mengerikan, ya, amat mengerikan. Kemudian ada sebahagian ulama mengatakan, yang tertulis di dalam kitab, Ummu Sibyan ini adalah makhluk yang bermata satu. Kemudian bentuk badannya seolah-olah cicak, ya, seperti cicak, yang mana dia boleh berjalan di atas siling, di dinding rumah, seperti umumnya seekor cicak. Dan dia bukanlah cicak seperti yang kita nampak sekarang, tetapi dia sejenis spesies jin yang bentuknya, subhanallah, ya, besar bentuknya, menakutkan, menyeramkan. Pernah berlaku di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Sedia maklum, Nabi Sulaiman alaihissalam ini adalah anak kepada Nabi Daud alaihissalam. Ya, Nabi Sulaiman alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala beri mukjizat, ya, kelebihan, iaitu boleh memahami bahasa binatang, bahkan boleh bercakap-cakap, bertutur dengan binatang, apa saja binatang. Bahkan Nabi Sulaiman ketika zamannya memerintah, dia telah memerintah seluruh dunia ini, ya, iaitu dengan mengarahkan jin, segala jenis jin, termasuk jin ifrit, ya, angin, burung-burung, binatang-binatang, haiwan, semua di bawah kekuasaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Inilah di antara kelebihan mukjizat yang Allah anugerahkan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi ketika Nabi Sulaiman, ya, tengah duduk-duduk, tiba-tiba datanglah Ummu Sibyan ini, spesies jin yang menyeramkan, yang menakutkan. Ditulis dalam kitab, Nabi Sulaiman alaihissalam melihat bentuk jin Ummu Sibyan ini seperti seorang wanita yang sangat tua, ya, yang menyeramkan, yang mulutnya terengah-engah, kemudian lidahnya terjelir,
keluar api dari mulutnya. Subhanallah. Ya. Dalam keadaan matan yang besar daripada bentuk wajahnya. Matanya teramat besar, merah, ya, daripada bentuk wajahnya itu. Sedangkan api keluar dari mulutnya ketika bercakap dengan Nabi Sulaiman. Maka bila dia datang berjumpa dengan Nabi Sulaiman alaihissalam, Nabi Sulaiman terkejut. Lantas Nabi Sulaiman bertanya, "Siapa kamu? Adakah kamu di kalangan jenis manusia ataupun makhluk lain seperti jin?" Maka berkata Ummu Sibyan, "Aku adalah jin dan kerjaku adalah mengganggu anak cucu Adam, ya, terutamanya kanak-kanak, bayi-bayi. Aku akan datang untuk mengusiknya, menakutkannya. Kemudian aku mengganggu ibu-ibu yang hamil. Aku masuk ke dalam rahimnya. Kemudian aku masuk ke dalam rahim itu dan menendang janin yang tengah dikandung oleh si ibu, menyebabkan kandungan itu gugur. Kemudian aku juga," kata Ummu Sibyan, "menggagalkan kandungan, bahkan menjadikan seseorang ibu itu tidak dapat melahirkan zuriat, yakni anak, kerana aku tutup, ya, saluran peranakannya." Subhanallah. Jahatnya Ummu Sibyan ini di kalangan makhluk jin. Maka lantas Nabi Sulaiman pun marah dan mengikat Ummu Sibyan ini. Ummu Sibyan tidak boleh lari. Diikat oleh Nabi Sulaiman menggunakan besi, ya, di zamannya itu, hingga kan kata Nabi Sulaiman, "Kamu tidak akan terlepas dari genggamanku, ya, kecuali kamu berjanji padaku tidak merosakkan anak cucu Nabi Adam alaihissalam." Tuan-tuan, jadi Ummu Sibyan ini bukanlah cerita rekaan ataupun cerita dongeng dibuat-buat, bukanlah seperti cerita-cerita seram yang lain, tetapi dia benar-benar wujud, tuan-tuan. Benar-benar wujud dan berada di sekeliling kita ini. Bukan seekor, ya. Ummu Sibyan ini bukan seekor, bukan berada di satu tempat saja, tidak. Bahkan dia beranak pinak banyak, Ummu Sibyan ini, ya, menakutkan. Hingga kan diceritakan oleh seorang ibu mempunyai seorang bayi yang masih kecil, yang dalam buaian, ya, tengah tidur. Kemudian si ibu ni pun hampir terlelap tidur di sebelah bayi yang dalam buaian itu. Tetapi tiba-tiba dia melihat, ni cerita si ibu ni, melihat bahawa ada seperti satu makhluk yang amat besar, ya, lebih besar daripada buaian itu, yang berkaki 4, yang ada ekor seperti cicak, dengan kakinya ke atas melekat di dinding, kemudian kepalanya ke bawah, membuai bayi itu. Hingga si ibu ni terasa terdengar bayi itu seolah-olah seperti menangis ataupun ketawa. Sedangkan bayinya ini diceritakan, bayi ini ada masalah penyakit jantung. Jadi si ibu ni bimbang dengan sebab banyak ketawa dan menangis itu menyebabkan bahaya kepada jantungnya. Jadi dalam keadaan sedar dan jaga, si ibu ni ternampak dengan izin Allah, ternampak bentuk makhluk Ummu Sibyan ni, ya Allah, menyeramkan, menakutkan. Dalam keadaan mulutnya yang mengangah, ya, besar, matanya yang besar daripada bentuk mukanya, bertaring, lidahnya menjelir-jelir dan melihat kepada si bayi. Apabila si ibu melihat dengan izin Allah ternampak Ummu Sibyan ini, makhluk ini, maka dia pun bertakbir Allahu Akbar. Dengan semena-mena dinampaklah dia oleh Ummu Sibyan ini, hingga Ummu Sibyan pun melihat padanya dengan mata yang menyeramkan, kemudian lari. Subhanallah. Lantas si ibu itu mengambil anaknya dan mendukung dalam keadaan berdebar-debar. Ini cerita yang pernah kita dengar. Dan cerita ini sebenarnya, tuan-tuan, memang benar, ya. Memang benar. Sebab itu ada kadang-kadang si ibu yang telah hamil, ya, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, tetapi kandungannya tidak selamat, berlaku keguguran. Bila pergi ke hospital berjumpa dengan doktor, doktor kata tiada masalah apa-apa, mungkin disebabkan banyak bergerak dan sebagainya. Tetapi si ibu ni seolah-olah tidak percaya dan
dia pun menceritakan bahawa ada sesuatu yang selalu mengganggu dia setiap malam, ya, mengganggu dia, bahkan dia hingga termimpi seperti ada makhluk yang menyapu-nyapu bahagian perutnya. Subhanallah, menyeramkan tuan-tuan. Jadi bagaimanakah cara menyelesaikannya, ataupun apakah solusinya untuk kita menghindarkan daripada umusibian ini? Apakah caranya tuan-tuan? Caranya tak lain tak bukan, kita kena buka kitab balik yang dikarang oleh para ulama, ya, mengatakan bahawa menjelang waktu maghrib, ya, menjelang waktu maghrib, iaitu hampir-hampir hendak masuk maghrib, sekitar setengah jam atau 40 minit macam tu, lebih kurang, hendaklah kita semua masuk balik ke rumah, anak isteri kita bawa balik ke rumah, ya, kemudian tutuplah tingkap dan pintu itu dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Tutup tingkap dengan membaca Bismillah, tutuplah pintu dengan membaca Bismillah, Allahu Akbar. Ya, tutup. Kalau kita sekadar tutup pintu, tidak baca Bismillah, makhluk ini akan boleh masuk. Sebab itu ada yang bertanya kepada kita, Ustaz, saya telah melakukan seperti yang mana Ustaz suruh, iaitu tutup tingkap dan tutup pintu, tetapi makhluk ini datang juga. Kenapa? Kerana dia lupa membaca Bismillah dengan nama Allah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Sebab itu kata ulama, tutuplah pintu ketika hendak menjelang maghrib dan tingkap dengan membaca Bismillah dan Allahu Akbar. Itu langkah yang pertama. Langkah yang kedua, lazimkanlah membaca ayat-ayat suci Al-Quran di rumah, ya. Lazimkanlah membaca ayat-ayat suci Al-Quran di rumah, terutama sekali surah Al-Baqarah, kerana ia dapat menjaga, ya, ataupun dapat menghindarkan dari gangguan makhluk halus seperti jin dan syaitan, tuan-tuan. Ya, inilah yang perlu kita jaga. Langkah yang tiga, kalau boleh bahkan sepatutnya kita lakukan adalah, iaitu jangan tinggalkan sembahyang, jangan tinggalkan solat sama sekali. Kerjakanlah, sama ada si ibu ataupun si ayah, ya. Si ibu buatlah di rumah, si ayah kalau tidak sempat ke masjid, buatlah di rumah berjemaah bersama-sama dengan anak dan isteri. Insya-Allah kita semua akan selamat. Sebab itu, beritahulah, maklumkanlah kepada anak-anak kita, ya, janganlah bermain, ya, ketika menjelang maghrib. Kadang-kadang kita nampak ada anak-anak kita, anak-anak laki-laki masih lagi bermain-main, ya, di luar, ya. Ada yang bermain bola, ada yang tengah menyanyi, ya, bermain gitar dan sebagainya di luar rumah ketika maghrib. Tidak elok, tuan-tuan, kerana ketika inilah seperti mana dalam hadis disebut yang kita bacakan tadi, bahawa ketika inilah menjelang maghrib inilah berkeliaran para syaitan, ya, syaitan berkeliaran, ya. Sebab itu balik ke rumah, ya, tutuplah pintu rumah dengan baca Bismillah, Allahu Akbar, dan tutuplah tingkap kita dengan membaca Bismillah, Allahu Akbar. Selepas selesai waktu maghrib malam, kalau nak keluar bolehlah keluar, ya. Sebab itu ada hadis juga yang mengatakan bahawa kata Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya jika kamu nampak Allah buka basirah kita ni, Allah buka pandangan mata batin kita ni, sekiranya kita nampak apa yang berlaku di waktu malam, maka niscaya kita tidak akan keluar pada waktu malam, ya, kerana berbagai-bagai jenis makhluk gaib di kalangan jin dan syaitan yang berkeliaran di waktu malam. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, cukup sekadar itu tazkirah kita berkenaan dengan spesies jin yang bernama umusibian. Berhati-hatilah, berjaga-jagalah, kuatkan iman dan takwa kita kepada Allah SWT. Kadang-kadang ada yang mengetuk pintu, ya, pintu rumah kita. Itu ada dua lah. Kalau ada yang mengetuk pintu rumah kita, ada dua ketika malam. Yang pertama manusia,
Yang kedua, mungkin di kalangan makhluk jin, ya, ataupun syaitan. Subhanallah. Berhati-hatilah, ya. Sekarang ni kita cuma banyak nasihat berhati-hati di jalan raya, tapi kita lupa nasihat berhati-hatilah, ya, dengan keadaan makhluk-makhluk halus ini. Jaga iman kita, kuatkan ibadah kita. Sekian. Ampun maaf. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.